Video yang saya stage tu anda boleh tengok sampai habis ya. I tak faham, astagfirullahalazim ya. Semua Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, jumpa lagi di channel ini. Dan gimana nih kabarnya? Oke, buat teman-teman yang klik video ini, saya harapkan mudah-mudahan kabarnya selalu sehat. Dan jangan lupa dukung dengan cara like juga subscribe. Oke, di kesempatan kali ini semua reaksi di mana ada orang Malaysia yang pura-pura bersandiwara membuat drama menangkap seorang pati ataupun pendatang haram asal Indonesia. Dan justru ulah dari orang Malaysia ini dikomentari, ditampar sendiri sama orang Malaysia. Oke, seperti apa videonya? Sebelum kita berkomentar, kita akan lihat dulu. Sekarang kita buat operasi dekat Lorong Tikus dan saya dapat tangkap seorang pendatang haram. Kamu dari mana? Dari Lombok. Kenapa kamu masuk sini tak ada dokumen? Dapat uang murah banyak. Siapa yang bawa bagi kamu masuk di sini? Kamu datang dengan siapa? Ini pura-pura ya. Kamu tak baik jadi pendatang haram. Lihat kamu tahu wajahnya. apa hukumannya jadi pendatang haram? Lihat wajahnya ini. Dengar ni. Sampai kejap lagi kamu tengoklah. Pihak imigresen akan ambil tindakan terhadap tekong-tekong yang bawa pendatang haram masuk dekat Malaysia ikut jalan tekong, jalan-jalan tikus ni ya. Pura-pura jadi Bangun. orang Indonesia. Bangun, saya bilang bangun. Jalan, jalan. Ayo, jalan, jalan. Seorang pendatang haram. Kamu dari mana? Dari Lombok. Assalamualaikum, selamat pagi semua ya. Video yang saya stage tu anda boleh tengok sampai habis ya. I tak faham, astagfirullahalazim ya. Semua I tak faham. Apa maksud you, kenapa you benci sangat dengan warga asing sampai you buat konten, ambil you punya geng, ambil you punya balaci, buat lakonan semula. Berlakon. Untuk apa? You dah tak ada kerja lain ke? Dah tak ada idea ke? Benci sangat you dengan pendatang asing tu kenapa? Hello? Pendatang asing ke? Pendatang harum ke? Pendatang haram ke? Okey? Semua tu manusia biasa. Kita warga tempatan ke? Warga asing ke? Kita semua manusia biasa. Dan kita tak dapat lari daripada kesalahan ya. Dan ada warga asing yang baik, ada warga tempatan yang baik, ada warga asing yang jahat, ada warga tempatan yang jahat. Yang kau memalukan warga tempatan tau dengan konten-konten kau yang tak berfaedah ini ya. Cukup-cukuplah. Ya. Ini konten dah melampau ya. Sampai ambil geng you sendiri buat berlakonan semula. Kalau you rasa you nak buat operasi, you sibuk-sibuk nak jadi pihak penguatkuasa ya, sebab kecil-kecil you belajar tak pandai, so you tak lulus, tak dapat jadi penguatkuasa ataupun tak dapat jadi macam polis. So tak apa, tak payah nak berlakon ya, nak menyamar macam tu, buat konten yang tak berfaedah. Sebetulnya I malas dah nak buat konten macam ni, nak switch ni, tapi bila I tengok video ni I'm very shocked, I'm terkejut. Konten yang bodoh ya. You dah tak ada kerja, dah tak ada macam apa sifat kemanusiaan ya. You kena ingat, tanpa mereka bangunan KLCC tak jalan walaupun dibayar gaji. Masalah orang warga tempatan, ya mau kerja walaupun dibayar gaji. Kerja panas-panas bolehkah? Kerja-kerja itu rumah tangga, boleh tak? Kalau warga tempatan kita boleh kerja macam mana dia orang boleh kerja, tak ada masalah. Kita pun tak payah ambil tenaga warga asing. Masalah tak boleh, bukan tak boleh, boleh tapi tak nak. I tak kutuk warga tempatan. Ya, banyak warga tempatan yang menyumbang pada ekonomi yang kerja ya. Macam-macam kerja boleh. Tapi kerja yang dia orang buat tu boleh tak orang kita buat? Boleh. Tapi buat tak? Tak faham sampai nak berlakon. Untuk apa? You kena ingat ya, dunia ni dah nak akhir zaman. Semua orang nak mati. Cuba buat benda yang berfaedah. Kalau kita nobody is perfect. Saya sendiri pun tak perfect. You sendiri pun tak perfect. So tak payahlah. Tak payah nak, kenapa sibuk nak cari kesalahan warga asing ya? Apa masalah you dengan warga asing? Mereka pun manusia, mereka pun datang sini cari makan ikhlas. Cari makan cara halal. Cari sesuap nasi. untuk bantu keluarga mereka. Kalau mereka orang senang, mereka tak payah susah-susah cari datang sini. Mereka datang sini untuk holiday saja, tak payah datang sini kerja. Tinggalkan family, tinggalkan keluarga, tinggalkan anak bini.
Yang you buat konten bodoh ni, panggil orang you berlakon jadi warga asing. Apa benda ni? Tak ada faedah pun you buat konten macam ni, ya. Tak ada gunanya pun. You menambahkan dosa, ya. Memandang rendah terhadap warga asing. Dia orang pinjam duit you ke? Tak bayar? Lari ke? Dia orang kacau you punya family ke? Tak kan? Dia orang pun kalau nak buat konten, nak balas balik apa yang you buat tu pun boleh. Tapi dia orang tak nak. Sebab dia orang sedar diri, dia orang datang sini cari makan. Ya, mereka orang susah. So, you orang senang ke? Kalau satu hari you tak burukkan orang warga asing, satu hari you tak buat konten macam tu, you tak boleh hidup tenang. You tak boleh berak ke? You tak boleh kenyang ke? Cukup-cukuplah nak mencari kesalahan warga asing. Warga asing pun, apalagi saudara Islam kita, ya. Mereka pun manusia. Mereka pun ada masalah, mereka lebih banyak daripada kita. Kau menambahkan lagi masalah dia orang. Tak faham lah, kau ni melebihi daripada bos kau sendiri, ya. Aku pun tak faham. Kau ni yang paling over sekarang. Kau ni memang di wanted ni. Aku tak tahulah kau ni. Apa nak jadi dengan kau ni. Sendiri pun tak betul. Engkau sendiri pun tak betul macam aku juga. Nak kata laki, nak kata perempuan pun tak tahu. Ya? Macam aku juga di persimpangan D5. Confused, identity. Aku pun sama macam kau. Tapi sekurang-kurangnya aku tak cari kesalahan orang. Tak kira lah orang tu warga asing kau, warga tempatan kau. Manusia sesama manusia, ya. Sama-sama saudara Islam. Ya, aku tak sibuk. Aku buat dengan dunia aku. Engkau buat di dunia kau pergi nyebuknya hal orang. Kau pergi selak kain orang. Terutama selak kain warga asing. Engkau mencari kesalahan orang satu, kesalahan kau tu ada 4 tau. Kau menunjuk jari ke satu ke orang warga asing, 4 ke arah kau. Kau kena ingat. Dalam dunia ni tak ada siapa yang sempurna, ya. Kalau dia orang masuk haram kau cara tikus, okey. Memang salah, ya. Salah tetap salah. Tapi hang tak perlu sampai nak berlakon, ya. Hang bukan ada bakat pun. Ya, nak panggil geng hang yang apa? Kat Jalan Alang ni korang, Kampung Baru, dekat dengan Coket tu, banyak betul kedai-kedai Indonesia berniaga. Pekerja-pekerja dia pun dari Indonesia. Apa nak jadi ni? Sekarang ni ramai betul warga-warga asing berniaga, kan? Sejak bila warga-warga asing ni boleh jadi tauke dekat Malaysia ni? Kedai-kedai Aceh pun banyak dekat situ, kedai-kedai runcit. Ada juga yang jual sayur, jual ikan dekat area-area Raja Alang ni. Pihak penguatkuasa bolehlah tengok-tengok, tinjau-tinjau dekat area tu. Bangladesh pun ramai dekat situ. Apa nak jadi? Oh, Raja Alang Kampung Baru. Dekat dengan Coket tu, banyak betul kedai-kedai Indonesia berniaga. Pekerja... Assalamualaikum. Apa nak jadi ni? Kedai Indonesia pula dia pergi kacau. Itu serumpun dengan negara kita, ya. Dan dekat Coket tu, dari zaman nenek moyang sebelum kau lahir lagi, dah ada dah kedai-kedai Indonesia. Dan kebanyakan orang-orang Indonesia ni, kalau kau nak tahu, kebanyakan dia orang dapat IC merah, permanent resident, PR. So kalau dia orang berniaga kat situ pun, apa masalah? Kau pergi cek ke dekat toke dia ada lesen ke tak? Pakai pasport ke? Mungkin pekerja-pekerja dia pakai pasport. Tapi dia orang ada lesen sebab dia orang IC merah. Tahun 19 lah, tak salah saya 80-an, government Malaysia buka akta yang buka perundangan untuk buat IC, untuk menambahkan lagi rakyat Malaysia. Banyak. Saya ada kawan sendiri pun ada IC merah. Tahun 80-an tak saya, dekat late 80-an, ya, dekat 80, maybe 87, 88 tak salah saya, ya, government Malaysia buka IC untuk orang-orang Indonesia, untuk menambahkan lagi rakyat Malaysia. Masa tu rakyat Malaysia tak ramai sangat. So, kebanyakan mereka dekat, yang orang-orang Indonesia yang ada dekat Coket tu, atau dekat mana-mana Jalan Keramat ke, kebanyakan mereka dah ada PR, permanent resident. So, kalau mereka ada PR, mereka boleh menjalankan perniagaan. So, tak ada masalah. Kan? Tu kalau ada orang menjalankan perniagaan dekat Coket pun, mana-mana pun, so apa yang menjadi masalah? Makanan mereka kita boleh makan, ya, kena pada perut kita.
Lagi satu, saya suka mi pansit, bakso, rawon, soto. Kalaupun dia orang buka pun dekat Coket pun, yang makanan-makanan Melayu still jalan, tak ada masalah. Berapa ramainya penduduk dekat Malaysia sekarang ni, dan berapa banyaknya restoran-restoran makan, tak ada satu pun macam pergi kedai Indonesia, oh kedai Melayu tutup. Tak ada. Hari ni rasa nak makanan-makanan Indonesia, ayah kita pergi Coket. Ataupun pergi Kampung Baru, kita pergi rasa makanan Thailand. Ataupun pergi dekat Jalan Ipoh, dekat Coket juga, makanan orang-orang Pakistan. Ataupun pergi Bukit Bintang nak cerai nasi Arab Pakistan, Arab sana, dekat Bukit Bintang. So, kita patut bangga. Patut bangga macam mana? Kita patut happy. Sebab kat Malaysia ni kita dapat rasa berbagai-bagai jenis restoran, berbagai jenis makanan daripada luar negara. Tak payah kita nak pergi sampai Bandung, Indonesia, Medan, Jakarta untuk satu pinggan bakso. Betul tak? Tak perlu kita nak sampai nak pergi ke Pakistan nak rasa cheese naan. Tak perlu kita nak sampai nak pergi ke negara Arab untuk rasa nasi biryani dia. Tak perlu. Sebab kat Malaysia dah banyak kedai-kedai itu buka. Dekat UK sekalipun, banyak kedai-kedai restoran Melayu. Dekat Indonesia sekalipun, banyak restoran-restoran Melayu. Tak ada pun jadi isu. Tak jadi hal pun. Kenapa dekat sini jadi hal? Orang Indonesia buka kedai makan, dia orang pergi record lagi. Apa salahnya kalau dia orang buka kedai makan, kalau dia orang mampu, dia orang ada modal. Tanpa dia orang ada lesen dari IC merah. So apa yang susah sangat? Dia orang kita sendiri pun banyak yang pergi makan. Macam I sendiri, I suka makan-makan Indonesia sebab dia ada banyak berbagai jenis makan Indonesia yang sedap-sedap. Macam my favorite mi ayam, mi bakso, mi pansit, rawon, gado-gado. Orang kita sendiri pun pergi melancong kat sana, pergi rasa makanan-makanan mereka dekat sana. So, kalau kita tak mampu nak pergi sana, at least kita dapat rasa, kita bersyukur, kita dapat rasa makanan-makanan Indonesia yang ada dekat Malaysia. Nasi Minang. Betul tak? So anyway, thank you so much. Terima kasih. Oke teman-teman ya, demikian beberapa cuplikan video ulah dari orang Malaysia yang pura-pura menangkap orang Indonesia asal Lombok yang statusnya sebagai pati, tapi sebenarnya ini adalah drama mereka. Mereka membuat seperti itu seolah-olah mereka menangkap pati beneran ataupun pendatang haram beneran. Padahal itu hanya berpura-pura. Hal ini mendapat komentar ataupun teguran keras dari orang Malaysia sendiri, justru menyalahkan orang Malaysia yang berpura-pura itu. Ini adalah satu kesalahan bagi orang Malaysia karena mereka bukan polisi. Mereka adalah masyarakat biasa dan tidak seharusnya berbuat seperti itu dengan menangkap kalau memang itu benar. Tapi ini hanya berpura-pura, itu aja udah merupakan satu kesalahan. Dan juga mereka mengomentari keberadaan kedai atau warung Indonesia yang ada di Malaysia. Dan juga ini dikomentari keras oleh orang Malaysia sendiri. Dari melihat video ini, kita tahu bagaimana sifat ataupun rasa iri yang ditunjukkan oleh masyarakat Malaysia sendiri terhadap warga asing yang beraktivitas di sana. Padahal kalau kita melihat di komentar dari orang Malaysia tadi, orang-orang yang berniaga ataupun berdagang di sana itu statusnya adalah orang Indonesia yang sebenarnya sudah mendapatkan kartu IC merah. Ini masih dikomplain sama Mak tadi ya. Oke teman-teman ya, demikian videonya. Bagaimana nih menurut teman-teman ulah dari Mak Malaysia tadi? Silahkan teman-teman bisa berkomentar dan jangan lupa like, subscribe channel ini. Terima kasih, sampai jumpa lagi di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.